tekan pada ikon tekan. Okay, dia akan terbang. Selepas tu kita semua boleh beraksi. Dan sebenarnya drone ni dia ada banyak lah, dia boleh buat program tapi tak jatuh. Yang selebihnya semua boleh explore. Saya nak minta yang dulu menggunakan ini awak bayar baik. Saya ada sini. Okey, dulu saya juga Amal Azim sebagai MC anda bagi ni. Betul.